masih lagi menonton sembang game yang dikuasakan oleh Kementerian Belia dan Sukan dan juga Esports Integrated. Saya Jas Fuzuran. Dan saya Intan Sarah. Okey, Abang Jah, tadi kita dah bercakap, dah berbual dengan orang, dah tahu lebih dalam. Sekarang ni, kita nak suruh diorang ni bermain dalam macam... Orang cakap bermain video game lah. Dalam segmen apa ni, Abang Jah? Kita sekarang ni dalam segmen... Chow-chow! Ramona, player 2 adalah Logan. Kita ada Fenrir dan player 4 kita ada Mushi. Walaupun, no cable. Dia tak fair lah diorang ni main. Not fair, okay? No. Okay, fine. Play clean. Fine, alright, so kita clean. Okay, so this is the fight, alright? So, are you guys ready, eh? Kalau ready, so ikut saya, okay? 1, 2, 3. Tanpa kita buang masa lagi, kita pilih, kita bermain di Great Wall. Okey, Ramon, kita pilih Great Wall. 1, 2, 3, 4. Ini the actual one. Tengok, masing-masing memulakan mengorak langkah. Yeah, boy. Itu dia dah. Gameplay tanpa akal daripada seorang Mushi di situ. Sebab sekarang dia bila, tak jumpa lagi. Tunggu lagi. Bila pro player bertemu pro player, sebab masing-masing dia ada strategi dia masing-masing tau. Siapa yang kena? Banyaknya, bom. Oh, siapa kena kill? Mushi. Nanti kita kena letak bawah tu lah. Mushi, pro player Bomberman. Mungkin I will arrange the tournament. Okay. Right. So, untuk pusingan pertama ni, kita dimenangi oleh Mushi. So, kita ada satu lagi. Kita boleh sambung. Sebab dekat bawah tu, kalau korang perasan, ada star tau. So, siapa yang cukupkan star tu pada awal, dia dikira sebagai pemenang lah. Alright. So, kita tengok dia punya ni. So, sambil-sambil saya nak tanya lah Saya nak tanya. Tanya siapa tu? Saya nak tanya Logan. Okay. Mana lagi best? Join local tournament ke international? International. Awak local ke awak international? Depend tanya. Depend mana? Orang jauh? Ini ada lah kan? Anda banyak. Okay, ada banyak. Ada banyak Kita tanya Ramona. Dah. Alright. PC ke konsol? Mushi. PC. Mantap. Are you trying to distract me? No. I told you that I will let you win. So I think you're trying to distract me. I know. Nampak? How? Mushi. Yes. Wo si Huan ni. Betul tak? Dah betul. Thank you. Nampak? I tak kena reject, okay? My wo si Huan ni. Apa? Okay, I try. You try. Wayang ni dia tengah wahong mah. No. Lain. Okay, Beja. Tapi it's okay. So, kita ucapkan tahniah kepada Mushi kerana menang guys untuk permainan video game. So, Ramana, macam mana boleh kalah tu? Kena kacau eh? Dia try hard. Kita boleh jaga dia cerita. So, kita ada banyak lagi yang kita nak sembang dengan mereka semua kat sini. Jadi, anda semua jangan ke mana-mana. Kita kembali selepas ini dalam rancangan Sembang Game yang dikuasakan oleh Kementerian Belia dan Sukan dan juga Esports Integrated.